Perkembangan Islam di Surabaya dikatakan sepantas syiar Islam di tanah Melayu dan juga Sumatera. Di Pulau Jawa, syiar Islam bermula di sebelah timur. Kebanyakannya di sebelah utara Surabaya. Apalagi sejak dahulu, Surabaya merupakan pelabuhan utama di timur Jawa. Sementara Tuban yang terletak 90 km ke timur Surabaya merupakan pangkalan tentera laut Kerajaan Majapahit. 400 tahun lalu, Tuban menjadi pelabuhan utama Surabaya dalam kegiatan perdagangan rempah ratus. Terkenal dengan jolokan kampung Raden Rahmat. Raden Rahmat, anak kepada Makhdum Malik Ibrahim, dihadiahkan daerah Ampel oleh Raja Majapahit selepas berkahwin dengan putri dari Tuban. Langkah pertamanya dengan mendirikan pesantren di Ampel. Sejak itu, beliau digelar sebagai Sunan Ampel oleh anak muridnya. Sunan Ampel turut mendirikan masjid dan kini dipanggil sebagai Masjid Agung Sunan Ampel. Ini adalah daerah yang dipanggil Ampel Suci, juga jolokan sebagai Arab Streets. Dua putera Sunan Ampel, Sunan Darajat dan Sunan Bonang menjadi wali. Dan Sunan Ampel bermenantukan 4 wali songo yang pernah belajar dengannya. Sunan Ampel adalah sebagai tenaga penyambung kepada usaha yang dilakukan oleh Maulana Malik Ibrahim. Anak dan muridnya menjadi separuh daripada Sunan, iaitu anak kepada Maulana Malik Ibrahim yang menjadi pengasas kepada Wali Songo, dan sebahagian daripada muridnya menjadi separuh daripada para Wali Songo. Itu kita nampak bahawa peranan Wali Songo yang pertama itu sangat besar kerana dia boleh melahirkan beberapa orang Wali Songo selepas itu. Raden Rahmat. Raden Rahmat dilahirkan di Champa dan mengembara ke Surabaya untuk menemui ibu saudaranya yang berkahwin dengan seorang daripada Raja Majapahit. Sebelum itu, beliau singgah di Palembang bertemu ayah saudaranya, Maulana Ishak, dan sempat mendalami ilmu agama selama 3 tahun. Beliau juga singgah di Gresik tempat ayahnya Maulana Malik Ibrahim mengerjakan dakwah. Ampel Denta yang dianugerahi kepadanya merupakan tanah yang tandus. Walaupun berhampiran sungai, kawasan ini kering kontang. Berkat usaha Sunan Ampel, kawasan ini mula berair dan berlumpur, menjadikan daerah ini semakin makmur. Hasil kemajuan pesantren, tempat ini mula menjadi pusat dakwah di Surabaya. Di pesantren inilah 2 puteranya, Sunan Bonang dan Sunan Derajat belajar. Sunan Giri, Sunan Gunung Jati, Sunan Kalijaga dan Sunan Kudus belajar ilmu agama daripadanya dan menjadi menantunya. Pemerintah pertama Kerajaan Islam Demak, Raden Patah juga pernah belajar daripadanya, yang akhirnya juga menjadi menantu Sunan Ampel.
Raden Rahmat atau Sunan Ampel dipercayai lahir pada tahun 1401 Masehi. Sunan Ampel meninggal dunia pada tahun 1481 dan dimakamkan di sebelah kanan bahagian hadapan Masjid Ampel. Dari arah selatan di Jalan Sasak, diberi nama Gapurun Munggah. Di sini pelawat akan dapat menikmati suasana perkampungan yang mirip dengan Pasar Zing di Masjidil Haram Makkah. Pasar ini menjadi kawasan jual beli aksesori yang biasanya dibeli oleh mereka yang mengerjakan haji di Makkah. Ia melambangkan perlunya umat Islam mengerjakan haji. Pintu gerbang yang lain, Gapuro Poso, yang bererti puasa, Gapuro Ngamal, yang membawa maksud zakat. Sehingga tahun 1905, Masjid Sunan Ampel ini merupakan masjid terbesar di Surabaya. Masjid memiliki menara setinggi 30 meter. Ia menara asal didirikan Sunan Ampel. Di kiri halaman masjid, terdapat perigi yang airnya sentiasa diambil pengunjung. Sementara kediaman yang ada di sekitar masjid, seni binanya lebih bercirikan Arab dan Tiongkok atau Cina. Dalam usaha untuk menjayakan dakwah, beliau telah turun ke bawah, hidup bersama orang biasa, dan ini sangat menarik perhatian masyarakat tempatan, kerana ini soal kepercayaan, kepribadian mulia yang telah ditunjukkan oleh Sunan Ampel tadi. Dan Sunan Ampel juga sanggup bersusah payah memberi khidmat kepada masyarakat tempatan pada ketika itu, sanggup menolong dan sebagainya dalam konteks untuk menyampaikan dakwahnya. Jadi dengan sebab itu dakwah Sunan Ampel sangat menarik perhatian masyarakat pada ketika itu. Raden Rahmat. Falsafah Maulimo Sunan Ampel. Emoh main atau tidak mahu main judi. Emoh ngumbe atau tidak mahu minum minuman yang memabukkan. Emoh madat atau tidak mahu minum atau menghisap candu atau ganja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون Sadaqallahul Azim. Surah Al-Ma'idah ayat 90. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya minuman keras, judi, berhala dan undi-undian itu semua keji dari perbuatan syaitan. Maka jauhilah olehmu supaya kamu untung bahagia di akhirat. Surah Al-Ma'idah ayat 90. Keempat, emoh maling atau tidak mencuri dan rasuah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Illam taghulla ummati, lam yakun lahum aduwwun abada." Sabda Rasulullah. Maksudnya, jika umatku tidak berbuat rasuah, maka tidak ada musuh yang dapat mengalahkannya untuk selamanya. Hadis riwayat At-Tabrani. Kelima, emoh madon atau tidak berzina. Dan janganlah kalian mendekati perbuatan zina, kerana sesungguhnya perzinaan itu adalah perbuatan keji dan sebusuk-busuknya cara. Maksud surah Al-Isra ayat 32. Kira-kira 500 sehingga 2.000 orang pengunjung ke masjid dalam sehari, tetapi akan bertambah pada bulan Ramadan sehingga mencecah 10.000 orang.
Paling ramai pada malam 21 Likur sehingga menjelang bulan Syawal. Bulan Ramadan juga bulan yang paling ramai pelawat menziarahi makam Sunan Ampel. Ramai juga yang menjadikan Masjid Agung Sunan Ampel dan kawasan makam sebagai tempat beriktikaf mengasingkan diri daripada dunia luar. Berhampiran makam Sunan Ampel terletaknya dua makam sahabat baiknya, Mbah Bolong, orang yang menentukan kiblat Masjid Ampel, dan Mbah Soleh, penjaga kebersihan masjid. Sehingga yang kita rasakan sekarang adalah masyarakat yang madani, masyarakat yang tertata dengan baik. Apa yang dilakukan oleh para wali, oleh Sunan Ampel khususnya, dan para wali yang lain membuahkan hasil yang bagus, artinya hasil yang baik. Sehingga kita sampai sekarang 558 tahun kurang lebih kita masih bisa merasakan kehebatan beliau. Raden Rahmat. Dalam dakwahnya, Sunan Ampel merupakan penceramah yang pandai memikat pendengar dengan pelbagai petua dan falsafah. Di antaranya, barang siapa hanya mengakui yang terlihat oleh mata sahaja itu, bererti belum mengerti hakikat Tuhan. Jika mempunyai ilmu yang menyebabkan orang suka, jangan berasa pandai, sebab Tuhan mengambil kembali ilmu berkenaan. Di saat-saat tuanya, Sunan Ampel dapat menyaksikan kelahiran Kesultanan Demak. Beliaulah bertanggung jawab mencadangkan Raden Patah dilantik sebagai pemerintah kerajaan Islam pertama di Demak. Raden Patah, putera Majapahit yang menukar namanya serta menjadi murid kepada Sunan Ampel. Selain itu, Sunan Ampel juga di antara wali songo yang bekerja keras sehingga wujudnya Masjid Agung Kesultanan Demak pada tahun 1479. Mari kita menuju ke bangunan yang dibangun oleh Sunan Ampel. Jadi 500 tahun lebih, tepatnya 1421 yang lalu. Ya. Ya, saudara-saudara, inilah bangunan yang dibangun oleh Sunan Ampel. Masih berdiri gagah dan masih kokoh. Tidak ada hal yang mengkhawatirkan, artinya itu dari segi bangunan. Beliau membangun ini, kalau kita lihat dari segi arsitekturnya, sangat luar biasa. Karena kayu jati, ini bahan dari kayu jati yang panjangnya sekitar 17 meter tanpa sambungan. Dan didatangkan dari sekitar Pulau Jawa, ya, sekitar Pulau Jawa ini, artinya di dalam Pulau Jawa ini sendiri, ya, sekitar daerah Jawa Timur dan Jawa Tengah. Insya Allah beliau membangun masjid ini setelah beliau menyelesaikan bangunan Masjid Demak yang diketuai oleh Raden Patah, termasuk wali min auliya juga. Ya. Jadi kita bisa melihat fisik masjid ini sampai saat ini masih kokoh. Ini menandakan bahwa masjid ini usis ala taqwa, dibangun atas dasar takwa Allah.
Ya. Ya, dulunya masjid ini sumur, antara masjid dengan sumur ini di luar. Jadi artinya sumur ini di luar masjid. Karena setiap tahun jamaah Masjid Ampel ini terus bertambah, sehingga sumur ini menjadi di dalam masjid. Ya, sumur jadi di dalam masjid. Kita sebagai umat Islam wajib untuk menjaga barang peninggalan atau peninggalan para sunan ini, ya, untuk bisa dilestarikan sampai akhir zaman, sehingga anak cucu kita bisa melihat dan merasakan sentuhan-sentuhan dari para wali min auliyaillah, atau perjuangan para wali songo yang dipimpin oleh Maulana Raden Ahmad Ali rahmatullah Sunan Ampel. Mimbar Masjid Agung Sunan Ampel diperbuat daripada kayu yang ukirannya lebih kepada corak Tiongkok. Ramai berpendapat ukiran berkenaan sebenarnya seperti masjid-masjid di Champa. Ini kerana Sunan Ampel berasal dari sana. Selain daripada ayat-ayat Al-Quran, ada hiasan-hiasan di bahagian pintu sekeliling Masjid Sunan Ampel ini bercirikan lambang-lambang kerajaan Majapahit. Ini kerana Sunan Ampel menghargai kepercayaan yang Saroyo yang sebelum ini beragama Hindu. Setelah memeluk agama Islam, dia ingin mengikut perjalanan Sunan Ampel ke Surabaya. Sunan Ampel juga merupakan menantunya selepas berkahwin dengan anak Ki Wirasaroyo bernama Karimah. Raden Rahmat. Perjalanan dakwah Sunan Ampel diakui tidak mendapat banyak tentangan. Ini kerana keikhlasannya untuk berdakwah dan bertindak sebagai ulama, bukannya sebagai pemimpin atau penakluk. Jangan lupa wali songo berikutnya Sunan Giri, terkenal sebagai penasihat dan panglima Kesultanan Demak, dan pesantrennya yang terkenal di Giri Kedaton.